everyone. So hari ni hari Sabtu pukul 2:30. Hari ni saya nak buat food hunting and my first vlog. Second kot sebab first vlog kat ni. Okay. So hari ni first meal, I had ada croissant, Nutella dengan matcha. And the other drink is mocha. Yes, finish ready. Tak sempat nak ambil yang tadi. Malah. Jadi dragon fruit mango smoothie, watermelon lychee slushie. Ada watermelon lychee. Cuba sedap ya. Foodhunting hari ni bersambung dengan Bingsu Mango. Kita dekat Bilaju pula, kita nak makan Bingsu. Tadi dah makan croissant. How do you pronounce croissant? Is it croissant? Croissant? Sekarang kita nak makan Bingsu. Here we are, dekat our last venue for food hunting. Jadi, dah makan kerabu Maggi. Selalu ambil gambar bila dah habis dengan coconut shark.
yummy. I need a stall.